Tiba-tiba pula kereta ni tak boleh bergerak. Takkanlah rosak. Aku pun bawa lah pergi XJ Performance sebab diorang memang expert pasal tuning. Bila diorang check, rupa-rupanya kereta ni tak ada full pipe exhaust untuk bernafas. Macam manusia lah, kalau tak ada lubang hidung macam mana nak bernafas? Jadi aku pun terpaksa lah pasang exhaust baru. Tapi cantik design dia. Maka proses custom full pipe pun bermula. ECU kereta diorang bawa keluar untuk remap. Aku baru tahu sebenarnya remap ni untuk lajukan kereta. Jadi diorang buang segala limit and cut off. And then pergi balik dekat kereta, exhaust aku dah hampir siap. And voila, dia punya cantik sampai semua orang ambil gambar. Memang bersirat macam ular design dia. Diorang punya hasil kerja memang tip-top lah. Tak sia-sia aku request letak tepi sebab cantik, dapat kemas je. Bila dah remap buat full pipe memang jauh beza dia punya performance. Kali ni lagi perform lah. Lagi-lagi aku letak Valvetronic. Remote ni boleh kontrol bunyi exhaust dengan satu button je. Korang dengar ni. Beza kan? Yang ni pula aku rem. Bila aku tekan je button ni, bunyi dia terus jadi garang.